Ini Pris nak bersihkan udang. Buang dia punya tajam-tajam dan itu janggut-janggut udang tu. Eh, pakai sarung tangan ke? Gatal guys, pengen. Allergic kan? Tapi okeylah. Memang rajin lah ini Pris eh. Dia tak macam Step. Step ni sekejap aja ada, sekejap tak ada. Dia tengah macam sesuatu. Ini hitam tadi dia sudah bersihkan. Oh, begini caranya. Macam mana cara buang? Ni belalai dia ni kita buang. Burak ni buang lah. Ni buah. Buah janggut. Cuma janggut dengan tajam tanduk dia ni guys. Tajam. Itu kita tak sekarang. Cakaplah. Saya tengah fokus. Tapi nanti kita nak masak dengan pucuk ubi sekali. Tuan, anda dengar tak suara seseorang? Oh, nanti masak dengan pucuk ubi ya? Pucuk ubi. Tapi, pucuk ubi ada tak? Tu nanti pergi beli tu. Eh, tak payah beli. Belakang ni cari. Ada eh? Ada. Wow. Nanti kita pergi hutan sana tu cari. Nanti I masak pucuk ubi. Okey, nanti pergi cari pucuk ubi dulu eh. Okey guys. Pergi ramai-ramai cari. Belakang ni aja. Okay, ini dia Step and Praise. Yes, guys. Eh, Step, tolonglah. Itu Praise, bersihkan udang ke? Oh, sweet-sweet eh. Eh, rambut orang hari ini gerbang-gerbang lah. Semalam dia ikat rambut. Hari ini dia punya rambut tu gerbang-gerbang. Malam kan tak keluar dari rumah. Malam kan dari rumah. Hari ini kita orang tadi pergi kedai. Perbezaan, itu perbezaan dari rumah. Ya. Dengan pergi rumah orang. Sebab PKP kan tak dapat keluar, jadi excited sikit. Okay, kita tunggu nanti. Pris akan bersihkan ni semua. Nanti dia akan tunjukkan cara dan bahan-bahan yang digunakan untuk masak. Mantap. Ini ketam dan udang lemak cili api. Okay, jumpa lagi nanti ya. Bye-bye. Jumpa nanti. Kau kuat suka macam tu. Okay, satu, dua, tiga. Hi guys. Welcome to our new channel. So, hari ni kita nak masak. Apa seafood masak lemak cili padi. So kita hari ni ada ketam, udang and bahan-bahan. Boleh tengok kita ada udang, ketam sambil panaskan kuali. Ada bahan-bahan, ada cili, tomato, serai dan lain-lain lagi. Okay? So kita panaskan minyak dulu, kuali dulu. Dimasak guys, dimasak seafood. Panaskan kuali dulu. Kita masukkan minyak dahulu. Tadaa. Minyak dah panas, kuali dah panas. Kita boleh terus masukkan bahan-bahan kita. Okay. Sementara kita bagi ini, kita letak serai dulu, biar dia meresap. Bentar. Sekarang dia letak kunyit guys. Kita letak kunyit. Lagi dia mampat. Kunyit ni nak bagi dia ada colour. Ceria sikit. Yes. Colour ceria. Ceria kau. Kita letak air sikit. Air kah? Air.
dulu, nanti baru kita masukkan sangkar. Sikit-sikit Struggle is real lah. Tu buat sini. Dah buka kan? Habiskan dulu ni. Kita letak santan. Pecah lemak dulu ya. Masak jangan stres, nanti tak sedap. Ini dengan suasana kampungnya seronok saya rasa. Okay guys, ini esen pertama kita masak dekat outdoor. Jadi ianya sangat santai, angin banyak, angin sepoi-sepoi. So sekian lama duduk rumah PKP, akhirnya kita merasa juga, merasa di luar rumah. Kita tambahkan lagi sikit, sikit demi sedikit ya. Kita boleh tambahkan air nanti lepas dia pecah lemak. Pecah minyak. Ah, pecah minyak. Asyik cakap pecah lemak. Pecah lemak, lemak siapa yang nak pecah ni? Lemak sendiri ya. Lemak sendiri ya. Apa? Sampai kuning eh. Mana? Lapkan. Lapkan. Air, air. Ni memang usaha tangga kejayaan nama dia. Tambahkan air sesuai dengan kuantiti orang-orang punya bahan lah. Jangan terlebih, jangan terkurang. Tambahkan lagi. Korang mesti lapar kan? Korang tak sabar nak tunggu kan? Tambah lagi air sikit. Okey dah. Sikit api dia. Lagi dia boil dulu. Ini tips masak lemak daripada Pia. Yes, daripada saya. Lain-lain orang, lain-lain resepi. Saya punya cara lain, dia punya cara lain. So nanti saya pun boleh buat, tapi resepi dia lain. So, itulah ya, manja. So, saya nak masukkan ni. Mana air kita tadi? Kita tangan air. Ketam, udang. Dan juga udang. Kita masukkan sekali ya. Oh, masukkan dia ha. Wah, hari ini kita makan masak. Nampak sedap ya guys. Nampak sedap ya, tapi nanti kita cuba rasa masakan okay. Dia. Kalau letakkan ke tepi. Gaul. Bagi dia masak dulu. Kalau rasa macam terlebih air ke, terlebih ni ke, orang boleh tambah. Sebab masakan basah ni senang je nak uter. Jangan gelabah. Kita biarkan dia masak dulu. Sementara tunggu dia masak. Eh, tapi jangan lupa guys, letak garam. Ya, sabar sebentar. Nanti. Sabar, sabar. This is my recipe. Bagi dia jangan terlalu pekat, jangan terlalu canggih.
tu. Kenapa awak kelak tawa? Awak ni nak kena awak ni. Okey. Dah gini kita tutup bagi dia masak. Jangan lupa tunggu. Kita tunggu dia masak. Sampai dia masak. Sampai dia masak. Tak lama pun sebab udang dengan ketam so tak boleh lama. Nanti rasa manis dia hilang. Hilang. Okay guys, kita punya dah cukup rasa. Kita dah letakkan tomato. Tomato pastikan yang last kali tau. Sebab dia cepat masak. So, tada. Kita dah boleh makan. So, untuk korang, nanti kakak saya akan masak sayur. Nanti korang boleh tengok. Ya. Teruskan tengok kita punya video. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okay? Bye. Bye-bye. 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 Thank you.